Halo guys, balik lagi sama channel Azam Wahai. Jadi hijau dari aja mau baca jadi su saudara kini puja kembali. Oh, kita kan. Oh, dia lupa tu. Hey, kita harus laksu. Abu pergi. Abu bawa puja. Betul. Apa je, macam ni sih tu. Iskut dia. Jauh apa? Iskut tu kuda nu. Austin ni tiada je. Mm, tindin cari ni. Esta tu. Esta for hilang ni. For hilang ikut ini mm guys. Aja tu fah gila gitu saya ni apa? Kau jalu, pilih ha. Kami tu football pun, terus nak jalan semua. Main je, pilih yo. Jumpa muni yo susu. Ke nak sih ni besa yo nak sih apa ni nak sih am kisah tu jangan mali kuga. Mata ambut, mata cisle tan cisong unja. Jadi mana pernah tu? Iskut itu tu, tunu mana lah? Lagi na? Aisyam, ui jadi u. Pilih aja sih, hampir tu no. No poster, no ini. Do. Ah, ya tu buat saya buge. Saya terus long. Bomba di sini, bomba banyak di sana, baik. Bumper eh bumper. Oh satu orang ni dekat. Bumper tu, na. Kau dah kau cium mak bumper ni. Ini so. Apa ni? Jukin dia sana. Ya bumper tu. Wah. Achu. Chara. Eh? Aja. Bosan. Oh. Orang. Tawai. Tak buka kartu buat mana?
Janu, janu, janu. Jari dah wah. Besok tawar lagi. Sati bayi hari ini, no nanti cuma bantal blok baru. Sati bayi aru ramlam. Maka hari ini alam sana bayi, jangan dalam macam boleh jadi semua. Kena, badan menikah.